Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seterusnya kita sambung tajuk uh, subtajuk nilai kalori. Okey, tadi kita bincangkan dalam video sebelum ini kita bincangkan gizi seimbang. Okey, nilai kalori. Kalau kamu rajin tengok label makanan, kamu akan dapati ada angka-angka ditulis pada bahagian tertentu pembungkusan, kotak atau tin atau botol makanan. Okey, kalau kita besarkan ini, antara perkataan yang kamu akan jumpa ialah kalori. Jadi dia akan berdiri nombor. Contoh dalam kes ini 6. Okey, kalau di sini kalorinya 150. 150. Okey, soalnya apa nilai kalori? Okey, jadi di sini sudah cikgu bagi nilai kalori ialah tenaga yang ada dalam makanan. Sebab salah satu punca kenapa kita mesti makan ialah untuk mendapatkan tenaga untuk kita punya aktiviti harian supaya organ kita boleh berfungsi dengan baik. Okey, otak kita itu sendiri pun mengambil lebih kurang 30% tenaga yang kita makan. Jadi kamu tengok kalau kita lapar, kalau lapar betul kita punya otak pun tidak berapa berfungsi, kita pun jadi lemah. Okey, kenapa? Kerana kekurangan tenaga. Cuma yang kita bincangkan ini ialah adakah makanan yang kita makan itu cukup atau berlebihan tenaga atau kurang. Okey, dulu pernah viral, video ini dulu pernah viral di internet. Video apa dia? Okey, kononnya biskut jenama ini dan makanan-makanan tertentu dicampur plastik. Kenapa? Sebab bila dibakar, terbakar. Okey. Soalnya, betulkah? Okey. Okey, betulkah dakwaan itu? Ada lagi dakwaan kononnya beras plastik lah. Bukan. Okey, kalau protein, lemak, karbohidrat, memang ada tenaga. Kenapa? Contoh kita ambil protein. Ikan kalau kita bakar, memang terbakar. Kan? Mayat memang boleh terbakar. Kan? Sebab mayat banyak protein. Lemak, minyak masak boleh terbakar. Kan? Mentega kalau kita bakar, terbakar. Okey, karbohidrat, nasi boleh terbakar, hangus, kuih, kan, tepung, hangus boleh terbakar. Kenapa boleh terbakar? Sebab ada tenaga. Okey, tenaga. Jadi mana-mana bahan makanan yang kalau dibakar boleh terbakar, maka makanan itu ada tenaga. Okey, contoh paling senang, rumput. Rumput kalau kita makan tidak memberikan tenaga sebab kita tidak boleh mencerna rumput, selulosa. Tapi kalau kamu tengok lembu, okey, kalau kamu tengok lembu, haiwan-haiwan yang makan tumbuhan, okey, haiwan-haiwan itu boleh mendapat tenaga sebab haiwan-haiwan itu boleh menguraikan selulosa kepada glukosa. Jadi haiwan itu juga dapat tenaga. Okey. Next, air. Air ni yang orang selalu salah konsep. Okey, air tiada tenaga. Kenapa? Sebab kalau kita bakar, menyala. Sudah tentulah air tidak menyala. Kenapa? Sebab air tidak ada tenaga. Cuma air ini perlu. Okey, sebab badan kita
Sebahagian besarnya adalah air. Darah kita ada air, di dalam tisu, dalam jantung, di dalam hati kita banyak air. Jadi tanpa air, sistem badan kita akan berhenti dan boleh mati. Okey, jadi ingatlah konsepnya, air tiada tenaga. Air hanya penting untuk badan untuk menjalankan fungsi yang normal. Bila kurang air, kita akan rasa haus. Maknanya badan kita tu sudah mula menunjukkan tanda-tanda kekurangan air. Okey, kalau di makmal, macam mana kita buktikan bahawa bahan makanan itu mempunyai tenaga? Senang saja, kita bakar. Macam cikgu cakap tadi, bakar. Ini kalau kamu buka sekolah, kita akan buat eksperimen ini, menentukan nilai kalori makanan. Kita carilah kacang, keropok, roti kita bakar dan kita kira. Kalau kamu tengok peralatannya mudah saja. Ada termometer, ada tabung uji, ada air di dalam, and then kita bakar. Okay. Dan kita boleh kira nilai kalori di makmal. Okay, next. Okay. Kalau tapi di dalam industri, di dalam makmal yang sebenar, tidaklah kita guna alat tadi untuk mengukur nilai kalori. Sebab kamu tengok api ni kan, api ni habanya banyak dibebaskan keluar. Tidak semua dipindahkan ke dalam air. Jadi maknanya banyak haba hilang. Jadi bacaan tidak tepat. Okey, jadi kalau eksperimen ini maknanya nilai kalori yang kita dapat itu sekadar nilai anggaran, tidak tepat, bukan nilai sebenar. Sebab banyak haba hilang. Jadi tenaga makanan itu kita tidak boleh kira dengan tepat. Tapi kalau dalam industri atau dalam makmal yang sebenar, kita guna alat yang dipanggil calorimeter bomb. Prinsipnya sama juga, makanan itu dibakar tapi dalam tempat yang tertutup. Okay, dan komputer akan kira terus. Jadi berdasarkan nilai kalori makanan, kita dapati 3 kelas utama yang menghasilkan tenaga ini. Karbohidrat dan protein, nilai tenaganya sama, 16.7, 16.7. Tetapi kalau kamu perhatikan, lemak, nilai tenaganya hampir 2 kali ganda. Lemak atau protein. Itu sebabnya kalau orang tu sudah gemuk, mau buang lemak tu susah. Dia kena bekerja 2 kali ganda supaya tenaga lemaknya tu digunakan. Kalau tidak, nanti dia guna karbohidratnya saja. Okey. Dia kena diet atau puasa, kena buat lagi exercise. Okey. Kandungan tenaga dalam lemak hampir 2 kali ganda protein dan karbohidrat. Okey. Itu sebabnya disuruh kita mengelak makanan-makanan yang banyak lemak, tujuannya untuk mengelakkan kita terkena obesiti dan penyakit-penyakit yang berkaitan. Okey, kita perhatikan beberapa contoh makanan di sini. Kalau kamu tengok nasi. Nasi kan kandungan utamanya karbohidrat. Jadi nilai kalorinya kita ambil 15. Okey. Nilainya 15 kilojoule per gram. Tapi kalau kita tengok timun 0.55, sikit betul, tidak pun sampai 1. Ini 15. Kenapa? Sebab timun di dalamnya banyak selulosa. Kita tidak boleh hadap. Jadi dia tidak ada tenaga. Cuma timun ini membekalkan pelawas. Okey, soalan. Minyak sawit paling tinggi. Kenapa minyak sawit tinggi betul? Dia punya nilai tenaga 38. Paling tinggi kan? Dan kubis paling rendah. Okey, jawabnya tadi. Minyak sawit mengandungi lemak yang tinggi. Oleh kerana lemak tenaganya tinggi, maka minyak sawit tenaganya tinggi. Kamu tengok selepas minyak sawit apa? Mentega. Mentega pun kan lemak. Okey.
Kubis. Kubis ni sama dengan timun. Pelawas. Selulosa saja. Jadi nilai tenaganya rendah. Jadi kalau mau diet, itu sebabnya kalau kita mau diet, mau turunkan berat badan, kena banyak makan buah-buahan dan juga sayuran. Kita kenyang tapi tenaganya kurang. Tapi kalau kita nasi tambah, mampuslah kamu. Jadi belonlah kamu. Okey, nasi nilai tenaganya tinggi. Okey, bila tenaga tak diguna, Okey, kalau tenaga tak diguna, tenaga itu akan ditukar menjadi lemak. Jadi kalau kamu makan nasi banyak, makan minuman manis-manis banyak karbohidrat, dan kamu tidak bergerak, tidak bekerja fizikal, tidak bersukan. Okey, jadi lebihan tenaga tadi akan ditukar menjadi lemak. Jadi makan nasi, makan minuman manis pun boleh gendut, obesity. Okey, jangan sangka makan makanan berlemak saja. Okey, apa kesan kalau kita ambil kalori kurang atau berlebihan? Jadi, antara kesannya, kalau kurang sudah tentulah ini kurus. Budak-budak kecil bilang kuyus. Okey, nampaklah gitar-gitar. Dan kalau berlebih kita panggil obesity. Bayangkan kalau gemuk begini kan. Kalau naik kancil, patah dia punya kerusi. Tilam hancur ini. Kalau tilam-tilam biasa. Okey. Bukan bermakna orang makan makanan berlemak. Itu makanan berkalori tinggi. Banyak nasi, banyak gula, makanan itu pun kita anggap makanan berkalori tinggi. Contoh coklat. Coklat sudahlah manis, berlemak lagi. Itu contoh makanan yang berkalori tinggi. Okey, cukup. Nanti kita sambung pula penyakit-penyakit yang berkaitan dengan makanan.